Selamat pagi. Cikgu teruskan pembelajaran kita pada pagi ini dalam bab 9 dengan subtopik 9 dengan subtopik masih lagi 9.2 ya, peristiwa bersandar dan peristiwa tidak bersandar. Okey. Konsep yang kita nak belajar hari ini ialah hukum pendaraban kebarangkalian ialah P kurungan A dan B. So ada perkataan dan. So P A dan B sama dengan P A darab P B. So itu konsep hukum pendaraban. Okey. So bagaimana kita nak selesaikan contoh 3? Okey, sebuah kotak mengandungi 7 kepingkat berlabel huruf P A M E R A N dan sebuah kotak G mengandungi 5 kepingkat berlabel 3 5 6 8 11. Sekepingkat dipilih secara rawak daripada kotak F dan kotak G masing-masing. Tentu sahkan konjektor rumus kebarangkalian untuk mendapat huruf P dan nombor genap dengan menyenaraikan semua kesudahan yang mungkin. So soalan tanya, apakah possibility jika kita nak pilih huruf P dan dia ada perkataan dan P dan nombor genap. So bagaimana kita nak buat kesudahan kat sini? Okay, so cikgu bagi anda yang pertama tengok contoh ni. Okey, so dia beritahu ini dalam sebuah kotak F dia letak huruf pameran kan, B A M E R A N. Dalam kotak G pula, okey, ada nombor 3 5 6 8 dan 11. Okey, soalan kata tentu sahkan konjektor kebarangkalian. Okey, so untuk apakah hukum pendaraban? So cikgu nak ajar kamu kebarangkalian untuk mendapat huruf P. So kebarangkalian untuk mendapat P adalah probability. Kebenaran untuk mendapat huruf P, mendapat huruf P bersamaan dengan, okey, dalam F huruf P ada berapa? Ada 1 kan? So 1 per 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1 per 7. Okey, kebarangkalian untuk dan, okey, dan untuk dapat nombor genap kan? Nombor genap ialah nombor 8. 3, 5, 6, 8, 11. 6 dengan 8 ialah nombor genap. So untuk kebarangkalian mendapat nombor genap ada berapa? 1, 2. So 2 daripada berapa? 1, 2, 3, 4, 5. 2 per 5. So ini adalah kebarangkalian kita dah cari. Okey, so soalan kata kebarangkalian untuk mendapat P dan nombor genap. So formula tadi yang kita dah baca ni untuk P dan nombor genap adalah, okey, kita darabkan saja. Nampak tak dekat sini? P A dan B sama dengan P A darab P B. Okey. So kita darabkan saja untuk yang mendapat P ni ialah 1/7. Darabkan dengan nombor genap ni 2/5. So bila kita darab, kita akan dapat jawapan 1 darab 2 2, 5 darab 7 35. So 2/35. So bagi apakah pembuktian dekat sini? So kita dah dapat kebarangkalian ialah 2/35. So bagaimana kita nak buktikan dia? So kita cuba lihat semula. Okey, dalam konjektor yang ada dekat sini, dalam cell dekat sini, kebarangkalian untuk dapat P dan nombor genap ialah P 6 dan juga P 8. So sebenarnya kalau kita ambil tanpa pendaraban ni, kita boleh nampak P 6 dan P 8. So P 6, P 8. Sama tak? Jumlahnya ialah ada dua unsur yang mendapat P dan juga nombor genap. P dan nombor genap unsurnya ialah 2. Berapa jumlah dia? Okey, jumlah sampel ni adalah kita guna konsep, okey, pada muka surat 245 di mana bilangan untuk ruang sampel bersamaan dengan NA darab NB. Okay. So NA dekat sini, F ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 unsur. 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 unsur. So ruang sampel S adalah bersamaan dengan 7 darab dengan 5. 7 darab 5. So 35. So ini per dengan 35. So nampak tak? Jawapan dia sama. Jawapan dia sama. Okay. So itu konsep yang cikgu nak. So maka terbuktilah bahawa kedua-dua kaedah menghasilkan jawapan yang
sama. So itu saja contoh yang cikgu nak ajar hari ini. Boleh buat muka surat 250, praktiskan diri 9.2B. Okey, sekian, terima kasih.